Vamos. Tá, corre. Tá um pé. Tá com. Tá um pé. Não, cuidado, tu, cuidado, tu. Mano, qual é? Tá, cuidado, tu, mano. Calma, calma, Mati. Meu, Sempat kau eh. Oh, lompat. Dia dah lompat. Oh, belakang saya. Belakang kau. Lu gila. Lompat. Dia pusing. Recargando. Tak boleh lah, aku tak. Eh, asal aku berhenti? Asal aku berhenti, bodoh! Tak dapat. Oh, tiga orang. Sekejap orang ni. Bapak tim sia ni dia boleh dogok.